Pemahaman ini membuatnya kecewa karena menunjukkan kurangnya pemahaman warga Semenanjung terhadap identitas Sabah. Kita tahu, logat dan cara bicara orang Sabah dan Sarawak memang lebih mirip dengan bahasa Indonesia daripada bahasa Melayu standar Malaysia. Di sisi lain, Parlemen Malaysia juga membahas soal bahasa nasional. Sebentar guys, banyak yang menyatakan bahwa bahasa Indonesia Sabah dan juga Sarawak tu seakan mirip ya, gara-gara menggunakan bahasa baku. Termasuk penyerapannya dari bahasa Indonesia. Kita sebagai rakyat Malaysia terkenal dan kita sendiri berbangga dengan adab dan budaya kita yang senantiasa mengingati dan tidak melupakan asal-usul kita. Maka asal-usul bagaimana negara Malaysia terbentuk melalui Perjanjian Malaysia juga perlu difahami oleh setiap rakyat Malaysia. Datuk Yang di-Pertua, saya ingin berkongsi pengalaman peribadi yang menunjukkan salah faham sesetengah rakyat Malaysia terhadap orang Sabah. Baru-baru ini dalam menghadiri sidang parlimen kita pada hari ini, pada sidang ini, semasa tiba di KLIA, saya menaiki Grab untuk pergi ke hotel. Mungkin pemandu kenderaan tersebut mendengar perbualan di antara saya dengan isteri saya. Dan pemandu tersebut memandang saya dan bertanya, "Kamu orang Indonesia ya?" Ini memang selalu menjadi pertanyaannya ketika saya berbicara bersama teman-teman ya. Kadang ada yang menanyakan saya orang Indonesia, walaupun saya ada keturunan Indonesia, tapi tidak semestinya apa yang saya katakan itu adalah bahasa Indonesia yang selalu dimiripkan. Dan mungkin memang ada namanya sama persis, namanya juga Malaysia, Sabah, Sarawak, Indonesia ini sangat dekat. Ini bukan kali pertama, terus terang saya disalah anggap sebagai orang Indonesia. Rakan-rakan saya dari Sabah juga mengalami perkara yang sama. Tetapi apa yang mengecewakan saya adalah kekeliruan sebenar pemandu itu apabila saya menjawab bahawa saya berasal dari Sabah. Soalan seterusnya adalah, pertama kali datang Malaysia, saya menjelaskan bahawa saya berasal dari sebahagian Malaysia, dan sangat mengecewakan untuk menyedari bahawa walaupun kita telah menjadi sebahagian negara ini lebih daripada 60 tahun, masih ada ramai lagi yang salah faham mengenai orang Sabah dan Sarawak. Tapi ada yang berkomentar guys, bahawa sebaiknya sebenarnya Sabah Sarawak ni harus bisa ya membentuk negara sendiri seperti Brunei dan juga Singapura, yang mana kita tahu hasil bumi daripada dua negara ini, Sabah dan Sarawak ni memang melebihi, dan faktanya dikuras sama Semenanjung gara-gara mereka sendiri tidak punya hasil bumi yang melimpah. Dan menurutku kalau misalnya Malaysia, Sabah dan Sarawak bikin negara sendiri, pasti akan maju. Contoh, kita mendengar apabila suatu penjelasan dibuat dan diakhiri dengan ayat seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak. Saya ambil contoh, bukankah janggal bunyinya kalau saya mengatakan seluruh negara termasuk Selangor, Kedah dan Perlis. Itulah pengalaman-pengalaman yang dilalui oleh rakyat Sabah dan Sarawak. Bahwa selama ini kadang-kadang dalam Facebook pun orang Sabah dihina, bah. Dia bilang kamu tinggal atas popola. Kamu ini orang yang ketinggalan macam-macam. Walaupun berbagai penghinaan diterima, kami terima dengan baik. Kami tahu kelemahan kami, kekurangan kami selama ini di dalam negara ini. Kalaulah sekiranya semua hasil minyak kami yang peroleh
minyak kami boleh dapat lebih daripada 60 bilion setahun. Oh, Daripada betul? 300 400 barrel minyak dalam setong dalam satu hari, kita akan punya uang berbilion-bilion untuk negeri Sabah. Tapi kenapa kita mundur? Karena hasil kita diangkut ke tempat lain. Wah. Jadi sebab itu Betul ya, kalau namanya penyebutan Malaysia, Sabah dan Sarawak, kenapa harus menyebut begitu? Di situ pun kita bisa melihat ya, seakan-akan dua nama negara ini, negeri ini dianaktirikan ataupun diketepikan. Dan bisa jadi kalau misalnya rakyat Sabah dan Sarawak ni Indonesia sampai bilang jauh lebih beradab ya daripada kaum Melayu di Semenanjung. Dan saya akui banyak orang-orang Indonesia yang tinggal di Sabah. Nanti kamu komen dulu. bersikap adil lah kepada negeri Sabah, para rakyat negeri Sabah. Dan sebab itu kita minta supaya pertimbangan yang lebih adil kepada Sabah dan Sarawak. Supaya kami juga dapat berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan rakan-rakan di Semenanjung. Betul? Saya sudah katakan perkara ini daripada 2018 dan saya minta supaya Kerajaan Persekutuan, siapapun parti, siapapun pemimpin harus tunaikan apa yang telah dipersetujui. 2018 saya katakan 100 tahun daripada sekarang pun Sabah, Sarawak tidak akan dapat kejar kemajuan negeri Semenanjung. This is how Sabahan speak. Hari itu bahasa PKL punya jam gila betul. Lepas tu saya mau request Grab pun tiada yang mau mengambil. Mau pakai taksi lah, gila mahal betul. Jadi nak apalah, saya jalan kaki saja. And this is how Semenanjung people thought we speak. Gila banget, aku kemarin ke KL itu macet parah coy. Aku itu kayak request Grab tapi nggak ada yang mau ambil, taksinya mahal banget. Memang ada namanya perbezaan bahasa. Mungkin ini bahasa apa nama bilangnya, bahasa di Semenanjung di Malaysia ataupun Indonesia tu ada perbezaannya. Tapi tetap menggunakan bahasa baku, cuma logatnya yang berbeda. Jadi ya udah nggak apa-apa lah, jalan kaki aja. Mungkin sebab ada certain pronunciation, contoh macam apa, yang A itu kita pronounce as apa, not apa. So the upper is the Semenanjung slang kan. So mungkin sebab tu yang buat banyak orang dari Semenanjung Malaysia salah faham. Ingat kita ni orang Sarawak is orang Indonesia. So if I speak in bahasa Sarawak ataupun kosakata dalam tamu dewan, mestilah bahasa tersebut tidak ada dalam bahasa Melayu. Maka boleh kita pinjam dari bahasa Inggeris, bahasa Tamil atau beberapa bahasa. Jadi perkataan ketimbang dah ada. Kemudian satu kepelikan juga berlaku. Ini ramai pelajar di sini. Saya Hulu dapat Terengganu. 2, 3 Hulu Terengganu. Saya tak ada masa. Sorry, sabar, sorry. Saya tanya penjelasan satu saja. Apa masalahnya dengan menggunakan bahasa Tamil dan bahasa Cina kalau itu adalah bahasa ibunda kita? Tak, Betul-betul. tak.